pelakon. Johnny Depp dengan Brad Pitt, my two sparring. Saya ada terbaca tentang yang Uncle cari watak Nina. Saya macam interest, macam berminat sangatlah nak berlakon dalam filem Uncle. Bila saya tahu Uncle nak cari watak Nina ni. Tiada bintang. Saya tahu, saya sememangnya ada what it takes to be Nina. Dan saya juga tahu Encik Yui mencari pelakon yang berwajah ala Pan Asia. Mix Inggeris, mix Melayu. Tapi kalau kena dengan lightingnya, saya tahu saya pun boleh. Ada kan? Ada. Ha. Sayalah Nina yang awak cari. Cik Wei, makan. Foxy Lady.